Hello guys, assalamualaikum. Selamat datang ke channel YouTube saya, channel Captain Z. Okay, untuk konten kali ini kita akan buat sesuatu yang lain, iaitu hashtag Bang Jago. Okay, dekat dalam segmen ni kita akan react player-player FF Malaysia sama ada mobile atau PC. Tak kisahlah, mana pun kan. Untuk episod yang pertama ni, saya dah memilih 5 orang YouTube atau content creator player FF. So kita tengok macam mana, kita react macam mana. Okey ke tak, mantap ke tak. Okey, tanpa basa-basi, jom kita pergi. Kejap guys. Okey, sebelum tu jangan lupa share and like. Dan yang penting sekali apa guys, subscribe channel saya supaya tembus ke 1K subscriber guys, supaya boleh saya buat giveaway guys. Okey. So, jom kita pergi. Untuk react yang pertamanya, kita tengok siapa ni. Musuke. So, apa lagi guys? Korang subscribe, like dan komen guys. Okey ke tak? Hello. And welcome to Musuke. Oi, nice. Intro yang bagus. Mantap, saya suka. Wow. Uish. Wey, padu editing ke? Padu editing ni guys. Padu editing dia. Serius. Oi, padu mantap. Mantap. Oi, siap. Lampu ada di lampu ni ni. Share and subscribe. Jangan lupa share, like dan subscribe guys. Apa lagi? Nice. Untuk yang kedua, player FF yang kedua adalah May FF. Korang boleh subscribe, pergi dekat dia punya channel. Semua nanti yang ni semua saya akan letak dekat link description guys. Link semua channel. So, kita pergi tengok tajuk yang 16 hari bulan November. 16 November. M-Bot Highlight. Kita cek video yang highlight yang baru-baru. Apa ejaan highlight tu? Come on lah guys. Eja biar betul . Patutlah video 81 viewer je. Highlight eja tak betul. Macam mana YouTube nak cari algorithm tu kan, nak cari. So itu saja first untuk komen saya. May FF. Okay, intro simple. Okay,
Oh, dia player mobile. Tengok custom USD dia. Woi, mantap. I'm not... Eh, asal semua yeah, macam bot. Asal duduk je semua situ. Bot ke? Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Game mutlak di FK kot. Girl, you told me no because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and I let them come on. Oh, dia rakam kapur lah guys. So mungkin kena cari rakam lagi cantik. Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures that want to take your place. Stumble on me, I know you're gonna have to take your place. Kurang menyeronokkan lah saya tengok highlight ni. Macam tak kan? Dia letak bendera eh. Dia tak. I don't never look back, I don't never care. Made my money, I wanna invest. He's so surprised and I never had sex. Yes and now, pass my test. Ini terlalu, patutnya tak payah ni. Lepas tu cut-cut je dia punya highlight ni. Tak payah tengok sangat ni. Nama highlight, pergi tengok highlight yang one shot dia, one tap ke tu je. Orang bukan nak tengok sangat punya gameplay kan. Kalau highlight. Okey. Wah, bosan dah lamanya. Cepat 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 nak cari enemy, semua enemy bot ke enemy dia? Takkan buat konten enemy bot guys. Come on lah guys. Tengok, enemy tak gerak langsung. Buat apa tu? LNC. Oh. Ni by one. Seorang. Apa highlight apa ni guys? Ramahlah. Okeylah. Setakat ni je lah. Saya rasa tidak perlu saya nak teruskan lah tengok highlight macam gini. Tak. Yeah. So, May FF. Comment saya satu. Apa? Perbaiki highlight awak. Dah, yang satu tu. Tu. Tajuk tu eh. Tajuk tu. Kena betulkan. Yang ketiga. Luke FF. Eh, kenapa semua nama FF belakang? Oh, yang orang tu tahulah yang tu dia main FF lah. Kenapa perlu? Ke nak buat juga? Captain ZFF. Ha? Ke ZFF? Love you all Instagram look. Okay. Okay. Uish. Dragon off. Mantap. Ni video berapa ni resolusi? 720 dah. Alamak. Tak besit. Oh, sama je. Dia rakam tak okay lah quality. Habis kita tengok gameplay dulu. Oi, padu. Okay, one tap cuy. Wah, imat-imat juga. Oi, padu mamak ni. Dia kena. Woi, headshot. Woo. Nice. Ni dia nama highlight guys. Inilah highlight sebenarnya. Ha. Oi, anjir. Oh. By one, ha. Nice. Main emote dulu kan, main emote dulu kan. Aduh, tabur guys. Wih, najau. Wih, najau. Wih, najau. One tap juga. One tap, dia tunggu, one tap. Wow. Neku. Ah, itu guys. Salah ni pertama. Naik zip line. Ah. Kau dah tahu jangan naik zip line. Uish. Hantar. Nice. Padu. Dia player mobile kan. Padu. Woi. Oh, padu. Dua pun laju. Nice. Ni baru highlight guys. Nice. No, di situ. Desert. Yeah. Nice.
Dah genau. Dia padu ada genau guys. Padu tu lah. Aku makan juga ada genau. Dah genau yang padu untuk one tap kan. Sebab damage jadi kuat kan. Tinggi damage dia tinggi. Oh 20. Ha, kuning di situ. Kasih merah, kasih merah, kasih merah. Merah di situ kena. Lu merah kena. Wow padu. Luar biasa. Wow, sila lah cuy. Habis satu squad dia ratakan eh. Nice. Wah. Nice. Nak kill. Oh. Woi, nice. Tolong Brazila guys. Oh, dia kill banyak-banyak guys. 6 kill, 7 kill, 8 kill. Mantap main padu ni. Hey, kenapa? Tak kot. Shot di situ. Oi. Oi, happy body. Oi. Ah, nak di situ kau. Hilau ah. Ah. Oi. Ah. Pas. Pas pun buat one tap. Dia tak mundur. Padu juga shotgun dia guys. Oi. Oh. Hei, padu guys, mamat ni. Kenok-kenok di situ. By one. Base go. One tap. One tap lagi. Lagi nak one tap. Oish. Oh, nice. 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 Wow. Ini ya. Video dia lama pun seronok tengok guys. Highlight dia padu-padu guys. Orang cakap apa? Satisfaction. Woi, NTL. Habis kau ada genau cuy. Ada genau ada one tap. Tak. Oh kuning tu. Kuning. Oi macam mana headshot. Oh jom beri. Tap lagi nak ada rekam one tap cuy. Nice. Kena 300 tu. Padu cuy no. Wow. Oh, nice. Kaleng-kaleng ni guys. Headshot je semua. Anjir lah. Macam gini lah namanya. Highlight. Okay, untuk video yang keempat saya pilih Oreo FF. So jangan jangan lupa korang subscribe, like juga dia punya ni dan komen lah guys. Dua orang komen je. Come on lah 89 view. Okay, 19 November. Okay, itu 24K Golden Mood Kill Montage. Oh. Hai. Dia pakai oh dia edit pakai Ken Master. Alamak. Tak suka yang ni ah, yang ah tengok ah macam gitu track chip chain ah.
Paren FF. Paren FF eh. Semua nama FF belakang. GG Paren. Kita tengok. Kalau jangan lupa subscribe. Dia punya subscriber. Oh, 1.68K subscriber guys. Aku pun tak sampai lagi. 255 view. Okay. Tapi berapa 255 view je. Untuk video yang terbaru dia. 2012. Kaleng lah, imut-imut lagi. Woi! Kita ulang lagi sekali. Sini. Okay. Woi! Dia pantai je guys. Kalau aksi-aksi macam tu guys, korang slow-mo kan guys. Buat slow-mo kan, buat edit slow-mo. Macam tu memang padu lah. Memang padu lah. Nice. Macam tak puas kan. Oi. Itulah. Okay guys, macam mana? Korang berpuas hati tak dengan list-list yang aku bagi untuk episod kali ni? So kalau korang tak puas hati, apa lagi, komenlah kat bawah kan. Bagi YouTuber korang yang korang tahu, komen supaya aku react. Ataupun korang sendiri, apa salahnya? Tak ada masalah. Cuma itulah, aku akan komen daripada segi-segi macam itu. So aku harap korang akan terima untuk yalah perbaiki. Walaupun aku tak sebagus mana, aku tengok apa yang ni lah kan. Untuk sedap mata aku kan. Sebagai pemain player FF juga dan content creator juga macam tu. Okay guys, takat ni sajalah content untuk kali ni. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.